微软系统全球大宕机，灾情遍布全球，就连马华总会长南都斯里魏家祥也深受其害。是的，他申诉，他原定从沙巴亚庇飞往山打根的一张亚航机票，航班一共延误了整整5次，狠批这家廉价航空公司缺乏责任感，加上危机管理不足，让乘客白白等候活受罪。Saya tunggu sampai apa? Daripada 2:02 tadi sampai sekarang. Dan sekarang tak boleh terbang. Besok pagi pun belum tentu. Dia kata tunggu maklumat sehingga 7 pagi. Itu maklumat saja belum janji boleh terbang. Aduh, apa ni? Tak ada apa pengurusan krisis ke macam mana? Sekurang-kurangnya maklum kepada kita sebagai penumpang dan kita boleh aturkan. Dan saya datang ke sini tanpa diberitahu telah batal penerbangan itu dan besok pagi baru dapat notis. Janganlah susahkan kita. Dan saya check out hotel tadi tengah hari saya dah check out kedua. Lepas saya tunggu macam orang bodoh. 魏家祥今天在脸书发布影片表示，这张机票原定在昨天下午3:10起飞，殊不知航班5度延迟之后，最后在今天凌晨1点宣布航班取消。魏家祥被迫重新购买一张机票，并在今早10点抵达山打根。魏家祥认为，如果亚航打算取消原定的航班，应该早点通知乘客，让乘客安排行程，而不是一再给予乘客虚假的信息或希望。这名交通部前部长也点出，亚航应该在关键的时刻展现危机管理，而不是为难乘客。